Okey, hari ini adalah hari yang ke-10 kita berada di Rokela, di mana kita telah melalui dua perlawanan menentang pasukan Belanda dan juga pasukan Chili untuk perlawanan-perlawanan dalam kumpulan C. So, jadi pada hari ini program pasukan hoki kebangsaan adalah untuk bertolak ke Bhubaneswar, daripada Rokela ke Bhubaneswar, dan pasukan kebangsaan akan menaiki pesawat untuk ke Bhubaneswar, dan perjalanan dijangka akan mengambil masa 1 jam. Jadi pada hari ini program pasukan lebih kepada perjalanan daripada Bhubaneswar ke daripada Rokela ke Bhubaneswar. Dan apabila kita tiba di Bhubaneswar, kita akan settle down dahulu, dan kita akan makan malam dan juga ada team meeting pada hari ini untuk merancang program-program untuk hari-hari yang seterusnya. Di Bhubaneswar nanti kita akan menentang pasukan New Zealand, iaitu perlawanan terakhir kita untuk melengkapi jadual bagi kumpulan C. Dan perlawanan dengan New Zealand juga penting untuk menentukan di manakah kita akan berada di dalam kumpulan C. Okey, dari segi kecederaan, sebenarnya ada seorang pemain pasukan hoki negara, iaitu Syahril Zabar, yang dilanda kecederaan ketika menentang pasukan Chili semalam, dan setelah diperiksa oleh doktor pasukan, sememangnya kecederaan yang agak serius. So, jadi pada hari ini juga pengurusan pasukan, terutamanya jurulatih Arun Selvaraj, beliau akan melihat kemungkinan pertukaran akan dilakukan. Tetapi pemain simpanan yang mana untuk jurulatih Arun Selvaraj pilih tidak pasti lagi. Beliau memerlukan sedikit masa lagi untuk menentukan siapakah pemain simpanan yang akan menggantikan Syahril Zabar untuk beraksi di perlawanan-perlawanan yang akan datang di sepanjang Piala Dunia 2023 ini.